Hi guys, welcome back to my channel. So, kepada korang yang belum kenal aku, nama aku Haikal Ramli. Selamat datang ke channel YouTube Haikal RM. So, untuk video kali ni aku akan sharekan pasal investment iaitu mengenai fund. Okay, apa itu fund? So, fund ni actually sama macam stock. Apple, Amazon ataupun syarikat-syarikat besar, Google, Meta. So, itu adalah stock. Tapi apa pula fund ni? Kita bayangkan dalam satu bekas. So dalam setiap bekas tu ada gula-gula. So kita bayangkan satu gula tu adalah sebagai satu stok. Okay, so dalam fund ni, dalam satu fund tu, contohlah kita bayangkan dalam satu fund tu, dalam satu bekas tu ada 10 gula. So maknanya dalam satu fund ada 10 syarikat yang dikumpulkan dalam satu tempat. Apa beza stok dengan fund ni? Stok ni dia kira macam satu syarikat. So kalau korang invest dalam satu stok tu, so korang akan dapat shareholder atau kepemilikan satu stok tu saja. Tapi kalau korang beli fund, contoh satu fund tu ada dalam 10 ke 20 syarikat. Bayangkan kalau korang beli satu fund, contohnya korang beli satu fund tu ada 10 syarikat dalam tu ataupun 20. Kita katakan 10 lah, 10 syarikat. So dalam satu fund tu ada 10 syarikat. Contohnya macam Tesla, Google, lepas tu Starbucks. Untungnya kalau korang beli fund ni, korang akan dapat kepemilikan tu, shareholder tu banyak. Apa beza pula mutual fund dengan index fund? So actually mutual fund dengan index fund adalah sama, tetapi dia beza kepada management dia je. Contohnya lah, kalau mutual fund, korang ada management. Antara salah satu contoh mutual fund adalah Public Mutual di Malaysia. Korang boleh check website dia, korang boleh tengok lah tu, korang boleh kaji apa semua. So Public Mutual ni dia macam, yelah, kalau benda yang ada management ni, standard mutual fund, dia akan ada tax untuk kita punya, kalau kita nak entry ke, kalau kita nak beli fund tu ke, dia akan ada tax. Taxnya mengikut kepada syarikat-syarikat yang tertentu lah. Kalau ada syarikat ni dia tax dia 75%, ada yang 5%, ada yang 7%, dan pelbagai. Tax dia banyak. Tapi nak cakap ni, mutual fund ni dia ada tax fee untuk bayar management. Kiranya dia punya management tu terkawal lah. Kalau korang nak invest dalam mutual fund, korang akan ada consultant. So apabila korang macam nak masuk, so consultant tu dia akan cakap dengan korang, akan one by one dengan korang dulu, dan dia akan nasihat apa semua sebelum korang masuk invest di dalam mutual fund. Antara kebaikan mutual fund ni pula, apabila korang dah ada management, so consultant tu yang akan nasihatkan kau untuk masuk di fund ini. So korang yang akan tentukan sendiri sama ada korang nak beli ataupun tak. Tetapi dia ada consultant yang akan nasihatkan kita sama ada ini berpotensi, sama ada fund ni berpotensi ataupun tak, ataupun dia akan bagi tahu masa market tengah jatuh ke, lepas tu consultant suruh beli, masa market tengah high ke, consultant suruh jual. Macam itulah, dia akan ada orang yang menasihatkan. Tapi kalau index fund ni pula, kalau korang nak tahu, dia tak ada management dan dia tak ada fee. So dia lagi murah daripada mutual fund, tapi dia tetap ada tax. But the tax is more cheaper than the mutual fund, actually, because the management. Index fund ni, biasanya orang akan beli index fund ni di website Vanguard. Korang boleh usia sendiri. Ada link aku letak kat bawah, korang boleh usia sendiri index fund ni macam mana. So antara fund-fund yang orang kata terkenal dekat index fund ni macam S&P 500. Macam yang korang kenal, pelabur yang terkenal Warren Buffett, dia fokuskan untuk invest di S&P 500 dan sekarang dia jadi jutawan. Sebab kata orang-orang yang pro ni, kalau nak invest lah di index fund. So but for me, untuk pandangan aku, kalau macam orang-orang yang baru nak start dan macam yang masih baru lagi dalam bahagian investment ni, aku sarankan korang untuk masuk di mutual fund lah, sebab dia ada management, sebab dia lebih tersusun dan dia lebih terjaga lah. Itulah pada pandangan aku. Tetapi kalau korang yang betul-betul dah mahir, betul-betul dah memahami selok-belok investment, so aku sarankan korang masuklah dekat index fund. Index fund korang boleh try search sendiri Vanguard, ataupun korang tekan di link kat bawah ni, and then korang just daftar diri dan korang invest. So itu saja untuk video kali ini. Harap korang faham apa yang aku sampaikan. So terima kasih kepada siapa yang tengok daripada awal sampai akhir. So jumpa lagi pada video akan datang. Terima kasih.